Sebab dah setengah macam siang, dia kan nak standby anak dia. Kaki dia memang hitam. Kau kuat. Okay. Oh, diorang yang buat-buat tu, diorang tutup belakang tu macam tu, diorang pakai. Oh, tak ada. Style eh. Ada orang tak tahu, ada sekarang berapa kali try-try je. Kau ambil khabar try-try. Dia dah set lah. Tak tahu, boleh tutup. Boleh tutup semua. Tak tahu, macam mana? Try. Ambil muka mak ke? Ha, lepas tu tutup sini, boleh ke? Tak kot. Nampak, nampak. Tak boleh kot. Jahitan dia pun lawa tu. Cakap bagus jahit. Lampu tak payah tak lampu. Bergantung tak? Gantung.